عبارة الأسبوع ومع الجملة الجديدة لك سنة على ماذا بدأنا نتفضل؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله dengan izin Allah kita dapat berjumpa lagi dalam program Hayya bil Arabiyyah bersama Ustaz Majdi dan rakan belajar saya Tuan Munir Yasmin. Hari ini saya nak memperkenalkan perkataan mubasyaratan. Mubasyaratan, satu perkataan membawa makna terus. Mubasyaratan. Mim baris depan, ba baris atas, alif alif mat. Shin baris atas, ra baris atas, ta ta marbutah baris atas, tanwin. Mubasyaratan, membawa makna terus. Hari ini kita akan menggunakan perkataan mubasyaratan dalam satu perbualan. Situasinya, perbualan di antara dua sahabat, di mana sahabat pertama nak balik ke rumah. Ada emergency. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama berkata, yajibu an arji'a al-ana. Yajibu an arji'a al-ana. Maknanya, saya mesti pulang sekarang. Yajibu an arji'a al-ana. Ada empat perkataan. Yang pertama, yajibu, mesti. Yajibu. Ya baris atas, jim baris bawah, ba baris depan. Yajibu, mesti. An, alif pertubi hamzah, baris atas, nun tanda mati. An tanda makna, fungsinya ia menggabungkan dua perkataan ataupun dua perbuatan. Yang pertama, yajibu. Yang kedua, arji'a. Arji'a, saya pulang. Alif bertopi hamzah, baris atas. Ra tanda mati. Jim, baris bawah. Ain, baris atas. Arji'a. Arji'a, saya pulang. Dan perkataan terakhir, al-ana. Al-ana, sekarang. Al-ana. Alif lam. Alif ada mat panjang. Nun, baris atas. Al-ana. Yajibu an arji'a al-ana. Saya mesti pulang sekarang. Sahabat kedua bertanya, limaza. Limaza, maknanya kenapa. Limaza, lam baris bawah, mim baris atas, alif alif mat. Zal baris atas, alif alif mat. Limaza, kenapa. Sahabat pertama menjawab, ummi turidu an tazhaba ila al-iyadati. Ummi turidu an tazhaba ila al-iyadati. Maknanya, mak saya nak pergi ke klinik. Ummi turidu an tazhaba ila al-iyadati. Di sini ada enam perkataan. Yang pertama, ummi, mak saya. Ummi, alif bertopi hamzah, baris depan. Min, syaddah, baris bawah. Ya, ya, mat. Ummi, gabungan dua perkataan. Yang pertama, mak. Yang kedua, huruf ya. Saya punya. Ummi, mak saya. Turidu, nak. Turidu, ta, baris depan. Ra, baris bawah. Ya, ya, mat. Dal, baris depan. Turidu, dia nak. An, alif bertopi hamzah, baris atas. Nun, tanda mati. An, ada makna ya? Dia gabungkan dua perkataan. Yang pertama, turidu. Yang kedua, tazhaba. Tazhaba, dia pergi. Tazhaba, ta, baris atas. Zal, tanda mati. Ha, ha, simpul, baris atas. Ba, baris atas. Tazhaba. Turidu an tazhaba. Dia nak pergi. Kataan seterusnya, ila, ke, ila, alif berkaki hamzah, baris bawah, lam baris atas, alif maksurah dalam bentuk ya tiada titik. Ila. Kataan terakhir, al-iyadati, al-iyadati, klinik. Al-iyadati, alif lam, ain,
baris bawah, ya baris atas, alif alif mad, dal baris atas, ta ta marbuta baris bawah. Al-iyadati klinik. Ummi turidu an tazhaba ila al-iyadati. Sahabat kedua berkata, irji' mubasharatan qabla az-zihami. Irji' mubasharatan qabla az-zihami. Maknanya, pulang terus sebelum kesesakan lalu lintas. Irji' mubasharatan qabla az-zihami. Di sini ada empat perkataan. Yang pertama, irji' pulanglah. Irji' alif baris bawah, ra tanda mati, jim baris bawah, ain tanda mati. Irji' mubasharatan terus, mubasharatan. Inilah perkataan hari ini dan perkataan minggu ini. Perkataan sahaja membawa makna terus. Mubasharatan, saya akan baca sekali lagi. Mubasharatan, mim baris depan, ba baris atas, alif alif mad, shin baris atas, ra baris atas, ta ta marbutah baris atas, dan mim. Mubasharatan. Kataan seterusnya, qabla, sebelum, qabla, qaf baris atas, ba tanda mati, lam baris atas, qabla. Dan kataan terakhir, az-zihami, az-zihami kesesakan, jam, az-zihami, alif lam, zain, syaddah baris bawah, ha, ha pedas baris atas, alif alif mad, mim baris bawah, az-zihami, qabla az-zihami, sebelum jam. يجب أن أرجع الآن. Saya mesti pulang sekarang. لماذا؟ Kenapa؟ أمي تريد أن تذهب إلى العيادة. Mak nak pergi ke klinik. ارجع مباشرة قبل الزحام. Pulang terus sebelum kesesakan lalu lintas. Baiklah. Perbualan ini sekiranya kedua-dua sahabat tadi itu lelaki. Kalau mereka perempuan, ada satu je perubahan. Irja, pulanglah. Ini kalau kita bercakap dengan lelaki. Kalau bercakap dengan perempuan, irji'i. Ha, irji'i. Ain, disambungkan dengan ya ya mata. Irji'i. Radiyatan mardiyah. Irja, pulanglah untuk lelaki. Irji'i, pulanglah untuk perempuan. Baiklah. Sekarang saya nak mempraktikkan apa yang kita belajar hari ini bersama rakan belajar saya, Tuan Muna Jasmi. Nanti Ustazah ya, Muna. InsyaAllah, insyaAllah. Yajibu an arji'al an. Dimana? Ummi turidu an tazhaba ila al-iyada. Irja' mubasharatan qabla az-zihami. Yajib an arji'al an. Dimana? Ummi turidu an tazhaba ila al-iyada. ارجعي مباشرة قبل الزحام. طيب هذا يكون قد انتهى وقت البرنامج. نشكر الأستاذ الدكتور مجدي حاج إبراهيم. شكرا جزيلا لك دكتور، والسلام عليكم.